Alright. So, saya rasa semua dah dapat jawapan dia. Kan? So, soalan nombor satu. Uh, bundarkan kepada tiga angka bererti. Correct to so, three significant figures. Jawapan A, B, C, D. Alright. So kalau kita tengok betul. 19 19.959. Okey, kita kita perlukan tiga akar berhenti. So maksudnya kita perlukan sekurang-kurangnya tiga nombor lah So yang ni automatic out sebab dia cuma no dua nombor saja. Okey. Yang ni automatic out sebab dia dua nombor saja. So sekarang ni tinggal 1, 2, 3 lah. Dan titik perpuluhan. Ini no, setiap nombor yang selepas titik perpuluhan akan dikira sebagai nombor bererti. So ini ada 4. So ini ada 4 angka bererti. Jadi tolak kat tepi lah. Jadi tinggal this one and this one. Untuk tiga angka bererti. E. Tengok daripada kiri sekali. 1, 2, 3. So 9. Yes. Jawapan dia ialah D. So 9 sebelah kanan ni sebabkan 5. Jadi dengan tu kita boleh tahulah jawapan dia sebenarnya D. Iaitu puluh pulangan kosong sebab Anything above 5, kita kena tambah 1. Sebelah dia kan? Kita kena tambah 1 lah kat sini. Kat sini kita tambah 1. Alright. So, nombor 2. Dia beri bahawa 37, 375 juta bersamaan dengan M darab 10 darab N. So, basically apa jawapan dia? ABCD. Ini sini. Okay. Kalau kita tengok apakah nombor piawai? Nombor piawai ialah any numbers yang paling se apa, apa nombor yang di mana katakan M nilai eh ambil M darat 10 kuasa n ni so m nombor m ni mestilah duduk di antara 1 dan 9 sahaja okey sama ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 lah so 0.9 tak boleh 10 tak boleh eh okay. 9.1 boleh lah so 10 pun tak boleh 10 any any above 10 tak boleh alright so dengan tu untuk keadaan macam ni maksudnya apa yang berlaku sebab kesini ada titik perpuluhan so kita gerakkan je titik perpuluhan dan kita kena pastikan nombor M ni mesti dapat salah, mesti dapat nombor ni ha, kalau pasal M dia semua sama so tak ada masalah lah yang penting kita dapat M yang ni okay. kita gerak titik perpuluhan dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 so ada 8 kali bergerak untuk dapat titik perpuluhan di sini disebabkan dia gerak ke kiri jadi bermaksud kita akan dapat positif Berapa banyak positif tu, berapa kali kita lompat lah sebabkan 8 So, 8 So, N dekat atas ni akan jadi 8 Yang positif So, jawapan dia ialah C Boom Alright, next Tengok terus dua juga, nombor 3 dan juga nombor empat antara DJ berikut yang mereka tidak wujud tidak wujud dalam asas nombor 8 ungkapkan 8 kuasa 804 8 kuasa 2 tambah 5 sebagai satu nombor dalam asas 8 Okay. So, soalan nombor tiga. Di antara A, B, C, D, mana satu yang tak ada dalam asas lapan? Okay. Sebabkan saya cakap tidak wujud, okay. tak adalah. So anything yang related dengan asas, basically kalau kita ingat balik, kalau asas 2 katakan. Alright, katakan asas 2, nombor yang tak ada. Oh. Asas 2. Okay, asas 2, dia akan ada kosong dan satu saja. So basically anything yang dia cakap asas, nombor ni, ialah nombor yang tak ada. Okay, dia akan stop sebelum sampai nombor ni lah. Jadi untuk asas 8, nombor asas 8 hanyalah kosong sampai 7 sahaja. So, 8 tak wujud lah. Dekat dalam nombor asas 8. So, ungkapkan 8 kuasa 4 daripada 10 kuasa 2 tambah 5 sebagai asas nombor. Sebagai satu nombor dalam asas 8. So, basically sebenarnya kalau kita tengok balik. Kita ada dua tempat iaitu nombor. Nombor tu sendiri. Satu lagi um, kira macam tempat dia lah. Dia punya nombor tempat dia. So, nombor tempat dia ialah kita akan tengok daripada kuasa dia. Katakan kita ambil 1, 2, 3, asas 8 katakanlah. So nombor asas ni akan jadi, nombor ni jadi 3. Sekejap saya jadikan dia okey sikit. Uh, katakan kat sini lah eh. So ni ada 8, asas 0, 8, asas 1 dan juga ada 8, asas 2. Alright So Nombor-nombor ni dia ada tempat-tempat dia So dia setelah muda Yang ni apa-apa dia mesti kuasa kosong lah 8 uh, Asas nombor tu kuasa dengan kosong So sini akan jadi 3 Sini akan jadi 2 Sini akan jadi 1 So daripada situ Kita akan tahu Sini adalah 1 darab 8 asas 2 Tambah ni akan jadi 2 8 darab eh, sorry, darab 8 asas eh, asas pula kuasa 1 tambah 3 darab 8 kuasa kosong. So anything yang related dengan kuasa kosong, apa-apa nombor kuasanya kosong akan jadi 1. So maksudnya kan dapat tambah 3 sahaja. So inilah ok. Apabila kita nampak kuasa sahaja macam ni contohnya tak ada apa-apa nombor maksudnya kat sini ada darab dengan 1. Kalau perasan kita tak ada 8 asas 2 maaf tak ada 8 asas 1 dengan 8 asas 3 tak ada. Bila tak ada, maksudnya dia akan darab dengan kosong lah. So, dekat sini kita tahu sini adalah kosong. Satu, dua, tiga, empat. So, empat, satu, tiga, kosong, dua, satu, satu, kosong, lima, lima. So, jawapan dia ialah C. Alright. Okay. Tiga tiga dua kosong. Asas empat tolak dengan satu satu kosong. Dua asas. 0 Berikan jawapan. Lepas tu dalam satu objek matematik, Edri mendapat markah 57 asas 7 markah dan bahagian dan untuk bahagian A dan 61 asas 7 dalam markah untuk bahagian B. Berapakah jumlah markah Edri? Okey. Alright, kalau kita ada jawapan dia C Tapi yang lain-lain boleh cuba dulu Alright, so nombor enam ada jawapan Nombor Enam Nombor enam, ah, nombor lima tadi C kan? Kita dapat kan nombor enam? A A, alright Eh, betul. Awak cakap A tadi kan? Okay, tak apa-tak apa. Tak apa. Alright. So jom kita check. So kita check dulu nombor 5. Nombor 5 ialah 3320 kuat asas 4 tolak dengan asas 102 asas 4. Jadi. Oh. Oh, no. Okay. Cara dia ialah 33 20 tolak 1102 Okay. Asas empat. So kita tolak macam biasa je lah. Kosan tolak dua tak boleh tos, tak boleh tolak. So kita kena pinjam. So sini akan jadi satu. Tapi sebabkan dia asas empat so kita pinjam bukan sepuluh. Kita pinjam hanya empat. So kosong tambah empat. Kita dapat empat lah. 4 uh, Empat tolak maaf. So empat tolak dua kita akan dapat dua. 1 tolak kosong dia satu saja 3 tolak 1 dua. 3 tolak 1 akan dapat 2 3 tolak 1 akan dapat 2 so akan dapat dua, dua, satu, dua betul eh jawapan dia hmm. C nice Okey kedua Nombor 2 kita dapat dalam satu ujian matematik Adri dapat 57 55 asas 7 untuk bahagian A. 61 asas 7 dalam bahagian B. Berapa jumlah markah semua? Kita nak jawapan. Jawapan semua dalam asas 7. So maksudnya dia nak suruh kita kekalkan sahaja dalam asas 7. So 5, 5. Asas 7 tambah dengan 61 asas 7 lah dulu. So macam tadi sebab kalau dia tambah kita just tambah je macam biasa 5 tambah 1 4 6 6 asas 7 ok so 5 tambah 6 akan dapat berapa? 11 betul? penambahan 2 ni akan dapat 11 ok ini sebagai satu nombor penambahan tadi dan nombor 11 kalau kita ingat dia tak ada lah okay. tak ada dalam asas 7 kan sebab so dengan tu nombor 11 ni kita kena tolak dengan 7 kita akan dapat apa? Kita akan dapat 4. Betul? So, 6, 4. Dan 7 ni tadi sebenarnya ialah 1 di hujung ni. Itu so, satu. So, jawapan dia sebenarnya D. 1, 4, 6. Oops. Okey, kepada siapa yang kecap, kenapa tadi, kenapa tak terus? Okey, basically macam ni sebenarnya. Apa yang berlaku macam ni. Kalau saya just ambil 5 dengan 6 eh. Jadi just saya just ambil 5 dengan 6. Okey. Oh. Katakanlah saya just tambah 5 dengan 6 dan asas 7. 6 dan asas 7. Okey. Kita tahu asas 7 hanya 0 sampai 6 sahaja. Kan? 0 sampai 6 sahaja. So apabila dia menjadi tujuh, apabila nombor tu menjadi tujuh, dia akan terus tukar menjadi sepuluh. Jadi apabila lima campur dengan enam, katakan saya ambil satu sahaja dulu. Untuk enam ni jadi tujuh. Yang ni jadi empat. Okay. Tujuh ni automatik akan berubah menjadi sepuluh. So baru kita tambahkan empat dengan sepuluh, itu yang kita dapat. Empat belas asas 7. That's the reason lah Apa yang berlaku sebenarnya So jawapannya akan jadi 146 Asas 7 okay. Ini kalau nak tambah terus direct okay. Kalau awak nak terus direct tambah asas-asas macam ni lah Kalau awak rasa susah Kalau awak rasa macam pening lah Nak tambah macam ni Jadi awak boleh je nak tukarkan daripada asas 7 Menjadi asas 10 Lepas tu awak kembalikan je dia balik kepada asas 7 Jawapan dia sama je, jangan risau panjang sikit jalan dia cuma tak tak pening sangatlah nak jawab. Okey. So next. Ha ni kita jawab nombor 7 saja. Alright. Nombor 7. Dalam rajah satu, JKLMN PQR ialah sebuah octagon sekata dan JRS ialah sebuah segitiga sama sisi cari nilai x tambah y. Okey, dapat jawapan. Ya Okay. So, jom kita check soalan nombor. Uh, tujuh. Ada yang apa, apa nombor tujuh? Okay. Tak apa. Jom kita cek sama ya. Sekarang dia tanya cara nilai X tambah dengan Y X tambah dengan Y Kita baca balik soalan uh, Soalan menunjukkan JK L M N P Q R Ialah sebuah octagon so Maksudnya 8 sisi Sekata Alright, terpentinglah sekata JRS ialah sebuah segitiga Sama sisi Okay, regular Equilateral Triangle Alright So dengan tu Y paling senang kita tahu Sebab apabila dia cakap pasal Segitiga-segitiga -tiga sama kaki Eh sama kaki Sama sisi Segitiga sama sisi Maksudnya Sudut dia sentiasa Sama dalam tiga-tiga sudut Iaitu Semua adalah Enam puluh Aja ya. Automatic Kita tahu Tak ada masalah Alright So dekat sini Ni cara Cara saya Macam mana kita nak cari X Supaya dia lebih uh, Confirmation lah Apa sebenarnya X First of all apabila uh, dia potong Straight macam ni Maksudnya Size sini Dengan size sini Akan Sama Betul tak? So maksudnya sudut sini, sudut sini, uh, sudut sini, sudut sini akan samalah. Atau macam kita tahu. Okey. Sebab satu garis lurus, yang ni yang semua sama panjang. Jadi kita perlu cari yang dalam ni saja. Cari dalam ni boleh pakai dua cara. Kalau awak hafal untuk oktagon, awak akan tahu ianya adalah 1, 3, 5. Tapi kalau awak tak hafal, awak boleh cari sisi dia dengan Uh, sudut berapa banyak si, si, berapa banyak sudut ada tolak dengan 2 darab dengan 180 bahagi dengan berapa banyak sudut yang ada so kita akan dapat jawapan samalah itu 1 3 5 ini adalah segi 4 segi 4 kita tahu dalam dia adalah 360 so 360 tolak 135 So, 1, 2, 3, 5 juga. Okay. Kita bahagikan dengan 8. Eh, bahagi dengan 8. Bahagi dengan 2. Sorry. Bahagi dengan 2. Kenapa bahagi 2? Sebab kita tadi kita cakap sudut sini dengan sudut sini mesti sama. So, kita akan dapat jawapan dia ialah 45. 5. Okay. So, kita tahu sini 45 sebabkan kita cakap dua-dua ni saiz sama so ini pun akan jadi 45 juga jadi dengan tu kita boleh jumpa x persamaan dengan 135 untuk internal dalaman tolak 45 tolak 4, 5. dan kita akan jumpa jawapan dia sebenarnya 45 juga Okay, maksudnya dia bahagi secara sekata lah ketiga-tiga ni. So, sini akan dapat 45 juga. So 45 tambah dengan 45 tambah dengan 60. So 45 tambah dengan 60. Kita akan dapat 105 darjah. Alright. So cari untuk dapat soalan nombor lah. Seterusnya soalan nombor 8. Dalam rajah 2, SPT ialah tangent kepada bulatan PQR di P. POR ialah diameter bulatan tu. Diberikan PQ bersama dengan QR. Cari nilai Y. Okey. Dapat jawapan ya, untuk 8. Ini sini Berapa sebenarnya Y? Okey. Kita check sama-sama eh. -sama. Alright. So dalam raja 2, SPT ialah tangent. Tangent kepada bulatan PQR. Bulatan PQR di P. So tangent lah. PQR POR ialah dia punya diameter Okay, pasal dia beritahu kita PQ dan QR adalah sama. Panjang. Okey, apabila benda itu berlaku, ini adalah uh, formula untuk bulatan. Kalau kita ingat balik formula untuk bulatan, apa apa dua garisan yang bergabung dekat dua a uh, bucu di mana melalui uh, diameter. Dia punya garisan bawah ni melalui diameter. Kat sini automatik kita tahu ianya adalah 90 darjah, automatik. Dia formula dia. Jadi sebabkan ini ialah sebabkan ini beritahu PQ dengan QR sama panjang maksudnya ialah segi tiga sama kaki So segi tiga sama kaki kita tahu automatik sebabkan sini 90 so sini kita dapat tahulah 45 kita boleh kira lah yang tu eh So sini kita dapat 45, sini pun kita dapat 45 Dan lepas kita tahu uh, SPT ialah tangent kepada bulatan so tangent bulatan kita tahu yang dekat sini automatik 90 So sekarang Y ialah 90 ni campur 45, so 90 campur 45 kita akan dapat jawapan dia ialah 135 Macam tu sahajalah Macam mana cara kita tengok soalan tu Kita scan, kita faham sikit dia punya Formula-formula dia Seterusnya kita boleh terus jawab je lah Seterusnya Soalan nombor Raja tinggal merujukkan lima sisi empat P. A, B, C dan D dilukis pada grid segi sama empat. Oh, titik N ialah image bagi titik M di bawah satu translasi antara sisi A B C D yang manakah imej bagi sisi 4 P di bawah translasi yang sama okey n image dia yes n image ada? ah yes alright n ialah imej bagi m so mengenai pada translasi yang sama apakah imej untuk A, B, C, D. Okay. So ABCD boleh C, D. Ada yang Okey, darjah 3 menunjukkan 5 sisi 4. Ha. 5 sisi 4. 1, 2, 3, 4. P. Okay uh, lah. So ABCD Lukis pada grid 1, 4 yang sama. Okay. Lepas tu dia cakap N ialah image untuk P. Mana satu di antara ABCD adalah image untuk P. Jadi. Yes. Dia tanya E image mana satu. So, daripada situ, kita boleh cari je translasi untuk M. Translasi untuk M ialah 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. So maksudnya ia hanyalah negatif 5 dan eh sorry negatif 3. Negatif 5. Okay negatif 3, negatif 5. Jadi okay, dari situ kita boleh uh, tengoklah mana satu. Kita ambil satu bucu, kita gerak satu. 2 3 1 2 3 4 5 kita boleh check satu lagi kita akan dapat jawapan yang sama juga. Alright so basically jawapan dia ialah D. Itu kalau kita nak kira calculation dia lah eh kita kalau kita nak kira lah. Tapi basically sebenarnya awak boleh nampak dah. P dekat tengah-tengah, M dekat sini dan dia bergerak ke kiri bawah. Satu-satunya yang satu-satunya um, apa segi 4 yang kiri bawah D sajalah. So jawapan dia D lah. Itu just macam tengok je lah kan tu tak perlu apa-apa kira nak kira dia macam ni lah yang tadi negatif tiga, negatif lima semua you guys boleh cari nak sahkan apa sebenarnya dia punya jawapan dia Okay, kita teruskan pula untuk soalan nombor 10 seterusnya. Rajah 4, UV dan XY ialah tiga tiang tegak pada salah. Pada salah pada satah mengufuk hitung sudut dongak x dari u ialah 20 hitung jarak dalam m dalam meter bagi v y ha. Okey, dia escribir yo para allá. Después, creo que va a superlúdico Alright, okay, alright. Okay, alright. Jom. Kita cek sama-sama untuk soalan nombor sepuluh. Rajah empat UV dan SY ialah dua tiang tegak pada satu satah mengufuk. Okay, pada uh, satah mengufuk lah. so, dengarkan X dari U ialah 20 darjah. 20 darjah. Yes, 20 darjah. Itu jarak dalam meter. Kita jarak dalam meter bagi V Okay, alright. Okay, alright. So, data yang dia bagi kat kita ialah okay, sudut oh, okay, sudut dongakan dia ialah 20. Kan? Okay. Dia suruh kita cari x, y. Maksudnya dua ni sama panjang sebenarnya kalau kita check betul-betul. So, kita apa-apa hal pun kita nak kena cari sudut yang ni dululah. Ha, sorry sudut pula. Pan tinggi yang tu lah eh tinggi dia. So nak tahu tinggi dia sebabkan keseluruhan ialah lima meter, panjang UV ialah tiga. So lima tolak tiga kita akan dapat dua. So lebihnya dua kat sini. Daripada sini kita boleh pakai trigonometri untuk menggunakan trigonometri yang paling baik sebab kita nak cari VY. Kita ada X yang ni. Kita ada yang ni. So kita boleh pakai tangent iaitu tau. Okey. Iaitu tangent dua puluh. akan bersamaan dengan 2 per Vy lah. Panjang Vy ni eh. So dari situ kita boleh jumpa Vy bersamaan dengan 2 per tangent 20. So awak masuk kalkulator 20 bahagikan dengan tangent 20 kita akan dapat 5.49 B. Wow. Boom. Okay. Macam tu sahaja. So kita terus tahulah sebenarnya VY itu berapa. Iaitu 5.495 cm. Eh cm pula. Meter. Sorry. Kita tak ubah pun dia punya unit dia. Okay. Next, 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 next. Tengok soalan nombor 11. 3. Per P tolak 2PQ kuasa 2 tolak 2P tambah Q darab dengan dalam kurungan P tolak Q bersamaan dengan berapa? Okey. Okey, ada yang berjapan A, B, C, D Okey, tak apa. Kita buat dulu nombor sebelas and after that kita lepas nombor sebelas ni siap, kita rehat sekejap lima minit and after that baru kita masuk terus soalan nombor lima belas, nombor dua belas lah. So, Soalan nombor sebelas ni dia panjang sikit kerja dia. Saya masuk ke sini lah. Saya okay, cuba masuk buat kat sini kalau boleh. Sebab macam saya untuk soalan ni saya suka buat dalam dua, dua part. Supaya dia tak confuse. Tolak Q. Dua Q sorry. Tolak Q. 2Q Eh 2Q naik 2Q 2Q Kuasa 2 Tolak 2 uh, P tambah Q Dan juga P tolak Q Ok Untuk soalan macam ni saya suka pecahkan kepada 2 2 pecahan tu ialah saya suka buat macam ni lah Ok saya ambil yang ni Untuk pecahan yang pertama Dan ini untuk pecahan yang kedua. Lepas tu baru kita gabungkan dia balik. Sebab kalau kita perasan ini ada kurungan, ini ada kurungan dia. Yang dia kuasa 2, yang dia ada sendiri. So kita nak clear out dia punya kurungan dahulu. Kita nak buang semua kurungan dia dulu. Alright. So daripada situ, saya ambil yang ni dahulu. Iaitu 3P tolak 2Q kuasa 2. So 3P tolak 2Q kuasa 2. Okay. Daripada sini sebab ada kuasa 2 so kita tahu ia akan jadi 3 P tolak 2 Q dan darab balik sekali dengan P tolak 2 Q. Okay. Kita tak boleh masuk dalam je lah sebab dia ada dia ada macam formula macam tu. Dia ada, ah, ha, dia ada formula macam tu. So kita kena buat macam ni. Ni bermaksud sama lah eh. P tolak 2Q kuasa Lepas tu kita darab je macam kuadratik biasa. 3 ni kita tutup dulu. Okay. 3 ni kita jangan tengok dulu. Kita letak tepi dulu. Kita selesaikan dulu yang ni. Macam selesaikan yang ni macam biasalah. P akan darab dengan P. P akan darab dengan 2Q. 2Q akan darab dengan P. 2Q akan darab dengan 2Q. So kita akan dapat jawapan dia ialah. Okay tiga tadi kat tepi so letak je tiga kat sini fokus kat sini sahaja dia akan jadi kurungan tak hilang so P kuasa 2 P kuasa 2 sebab P darah dengan P lepas tu P darah dengan negatif 2Q akan dapat negatif 2QP PQ 2QP ha, masing-masing lah eh tak ada masalah itu eh, so negatif 2Q tolak P pun sama akan dapat negatif 2 QP boleh PQ boleh ha, Tapi pastikan dua ni Sama lah So negatif dua Q Tolak dua Q Kan dapat Positif sebab negatif negatif 2 kali dua empat Q darab Q Kan jadi Q kuasa 2. Selepas itu Darab masukkan Baru ambil tiga ni pula Kita masuk pula tiga ni Darab ke dalam okay, Kita kena darab semualah eh Darab ni Ni, ni Dan juga ni So kita akan dapat jawapan di E ialah 3p kuasa 2 tolak uh, 6 6pq tolak 6pq tambah 12 q kuasa 2. Mana yang sama kita boleh a uh, gerakkan tambah tolak dia macam biasa macam yang ini yang sama kan? dia punya pun boleh ubah dia sama kan so kita tambah kita tambah atau tolak jelah sebab kena negatif negatif so kita akan tambah nombor dia so dia ada 3 p kuasa 2 negatif 12 p q tambah 12 q kuasa 2 now tak ada benda boleh gerak dah settle satu part settle next kita tengok pula part yang ni okey part yang ni sebab ada negatif kat sini so negatif tu kekal adalah so negatif 2 P tambah Q P tolak Q Ok by the way, inform balik Yang ini adalah cara kalau awak nak buat dalam ABC Kalau awak punya bentuk Soalan bahagian kertas dua Yang memang kena tulis, awak kena tulis semua serentak lah Ok, tulis dia semua serentak Jangan asingkan macam ni Saya asingkan macam ni supaya lebih senang untuk kita nampak untuk yang serentak semua nanti awak just tulis secara keseluruhan lah apa yang berlaku sepanjang uh, per, awak punya calculation tu. So macam biasa kita hilangkan dulu kurungan ni. Okay. Macam tadi juga. Negatif 2 ni kita letak tepi dulu. Letak tepi dulu. So in a way kita just turunkan dia je lah. Okay. Kita just tu. turunkan dia ke bawah. Dan kita darab saja. P darab P akan dapat P kuasa 2. Okay. Uh, P dengan Q akan jadi negatif PQ QP akan jadi positif PQ Q dengan Q akan jadi negatif Q kuasa Alright Setelah yang tu kita boleh masukkan jadi negatif ke dalam So kita akan dapat bersamaan dengan negatif 2P kuasa kedua Allah 2P kuasa 2 Yang ni tadi boleh masuk ke dalam lah eh Uh, kena dapat tolak positif. Kenapa? Sebab ini negatif, ini negatif. So jadi positif, positif 2PQ. So 2 akan jadi negatif 2PQ. Negatif negatif jadi positif, positif 2P. 2 Q kuasa 2. Macam tadi PQ PQ sama, so kita boleh tambah atau tolak dia sebab kan ni positif, negatif kita boleh tolak jelah macam biasa. So dia dah silang sebab dua dia ni dua, ni dua, so jadi kosong. So dia silang macam tu jelah. Akhirnya di 2 P kuasa 2 tambah dengan 2 Q kuasa 2. Now, apabila dia punya kurungan semua dah hilang, jadi kita ada dua ni tadi, ini untuk yang tiga, yang sebelah kiri tadi, yang ni sebelah kanan tadi. Kalau saya boleh colorkan dia. So ini sebelah kiri tadi, ini sebelah kanan tadi. Jadi awak boleh gabungkan dia saja terus. Okay. Uh, let just say, saya hijau ni, saya ambil hitam dulu, sama dengan and hijau ni adalah yang sebelah kiri ni tadi. So, 3P kuasa 2 tolak 12PQ tambah 12Q kuasa 2. Okay. Itu yang sini tadi. Lepas tu, kita just sambung je terus dengan yang ni. Kalau saya boleh ambil color orange, akan jadi tolak 2 P kuasa 2 tambah 2Q kuasa 2. So kita tengok pula algebra mana yang boleh kita tambah, mana yang boleh kita tolak. Dia punya, ni dia kan, dia punya pembeli ubah dia. So sini adalah P kuasa 2, P kuasa 2, Q kuasa 2, Q kuasa 2. 3 tolak, 3P kuasa 2 tolak dengan 2P kuasa 2, kita akan just dapat jawapan dia P kuasa 2. PQ tak ada kawan, so kita just turunkan saja 12PQ. Q2 kuasa 2, Q kuasa 2, so 12 Q kuasa 2 tambah dengan 2 Positif 12 Q kuasa 2 tambah dengan 2 Q kuasa 2 akan dapat Positif 14 Q kuasa 2 So dapatlah jawapan dia P kuasa 2 tolak 12 PQ tambah 14 Q kuasa 2 So jawapan dia ialah A Sebab saya kena buat sebelah tadi sebab dia panjang sikit dalam cerita dia Okay. So, uh, kita lihat sekejap. 5 minit. Saya just tunjuk di soalan nombor 12. So, nanti dalam waktu rehat tu, you guys nak sambil-sambil buat, tak ada masalah. Cuma lepas rehat tu, saya akan bagi masa lebih sikit lah. Okay, diberi... Okay, sorry. Tak apalah. Saya tak baca. Nanti kita, saya baca lepas rehat. So, sekarang pukul 12.02. Uh, kita bagi masa rehat 5 minit. So, dalam 12.07 minit, kita akan sambung soalan nombor 12 eh. Alright. Saya harap ada ya. So insyaAllah kita akan uh, tengok soalan 12. So saya akan bagi masa sikit untuk kita buat nombor 12. Lepas tu kita terus cek jawapan lah. Sebab kan dia lama atas screen so saya bagi masa tak lama sangat kot. Saya so, diberikan X per Y bersama dengan X tolak 1 per 4 ungkapkan X dalam sebutan Y. Okay. Okay, jumpa. Okay. So, kita check sama-sama. X per Y sama dengan X tolak 1. Pahali keempat, ungkakan X dalam sebutan Y. So, saya ulang balik kat sini sebab dia macam tadi punya case agak uh, ni sikit lah. Panjang sikit lah dia punya cara buat macam dia eh. So saya buat kat sini lah. Alright. Baik itu Y per Allah Akbar. Y per X bersamaan dengan X tolak 1 per 4. Which is terbalik. X per Y bersamaan dengan X tolak 1 per 4. Okay. Selepas ni macam mana kita nak buat. First kali sebabkan pecahan kita susah nak buat kerja. So kita gerakkan dia. So akan dapat 4X bersamaan dengan Y dalam kurungan X. Tolak 1. Okay. Still susah nak buat kerja. So kita darabkan je Y ke dalam. Kita akan dapat 4X bersamaan dengan YX. Tolak Y. Okay. Next kita kumpulkan semua satu tempat kita kumpulkan x semua satu tempat senang kita kumpulkan je okey dengan tu kita akan dapat 4x tolak yx bersamaan dengan negatif y okey basically macam nilah kita akan dapat kita basically kalau you tengok ni ada cara sebenarnya kita nak dapat x tu seorang-seorang tapi kalau perasan y dia tak ada yang negatif melainkan yang dalam sini kan yang lain semua y dia positif so kita tukarlah y ni jadi positif dengan tu kita switch dia tempat dia so kita akan dapat y bersamaan dengan yx dia akan jadi positif tolakkan dengan 4x dari sini kita faktorkan x ni keluar kita akan dapat y bersamaan dengan x dalam kurungan y tolak 4 wah uh, y 4 kita akan dapat y per y tolak 4 bersamaan dengan x. Dan jawapan dia ialah y per y tolak 4. x bersamaan dengan y, y tolak 4. So, jawapan dia ialah t. Macam tu sahajalah cara pergerakan dia. Okay. Dia confuse sikit dekat sini tadi. Dia confuse kat sini sikit tadi. The rest tu sama je macam mana kita nak dapatkan jawapan yang lele sama je. Confuse kat situ je lah sikit. Next. Kita tengok soalan nombor 13. Okay. Diberi H tolak 2 dalam kurungan H tambah 1 bersama dengan 2 H tolak 4 hitung nilai H. Alright, so jumpa. Siapa yang jumpa H tu apa? H tolak 2. Dalam kurungan H tambah 1 sama dengan 2. Dalam kurungan H tolak 4. Cari nilai H. Jom kita check sama-sama. Soalan nombor 13. So dia bagi kita satu persamaan dan selepas tu dia tanya cari yang dia punya ni lah. Dia punya boleh ubah dia. Okay. So, daripada sini apa yang boleh kita buat? Paling mudah kita jah silangkan dulu dia punya kurungan macam biasa. So akan jadi H tolak 2H tolak 2 bersamaan dengan 2H tolak Selepas tu macam biasa kita kumpul H semua satu tempat yang ada pembuli ubah satu tempat yang nombor biasa pada satu tempat paling senang pindah ke kiri yang dipindah ke kanan lah Okay, so kita dapat H tolak 2 H Okay, uh, tolak 2 H bersamaan dengan uh, Negatif 4 Tambah 2 Ok, so daripada sini kita akan dapat Sini akan jadi negatif 2 Eh, okay, sekejap Eh, okay, kenapa saya sayun saya sini, ya. Saya dah pecah balik negatif 2 sini akan jadi negatif 3H sebenarnya so should be sini 6 alright saya tahu my setup ni positif sebenarnya ok situ kalau positif lah kenapa sebab kita just darab ini saja, dua saja, dua ni masuk ke dalam so jadi plus 2. 2H. So this one is still negative sebab ini hanya bukan negative tu dua ni hanya dia punya uh, apa dia punya penolakan dia sahajalah. So dia sini akan jadi negatif. Okay so akan jadi negatif. 6. So ini akan jadi negatif H lah. So lepas tu sebabkan dua-dua negatif kita just boleh hilangkan negatif yang jadi 3H bersamaan dengan 6. So H akan jadi 2. Pada B sebenarnya. Okay, 13 jawapan dia adalah B. E. Okay, hey, wait. Oh, patut saya macam sekejap saya, pergi balik. Saya, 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 saya ingat ni dua. Saya macam sekejap. Saya confuse je. Alright, alright, alright. Chill, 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 chill. chill. Start balik. Setelkan dulu dia punya ni. Okay. So yang this one masuk tadi. Lepas macam sekejap. So H akan dapat 2 H. Oops. H akan dapat tolak dengan 2 H. Tolak 2. This one betul. Okay. This one tak salah. This one betul sebenarnya. Sebab 2 kat sini. So this one akan jadi 2 H. Ini akan jadi tolak 8. Lepas tu saya silap tadi. Ia akan jadi Allah wa'alaikumsalam. So, tolak 8. Yes. Jadi yes, yes, yes. Sebab tu jadi negatif 6. Okay. After that, macam tadi, kita susun jenis 4. H, H tolak 2H. Tolak 2H. Bersamaan dengan negatif 8 tambah 2. Yes. Then dia jadi negatif 6. So kat sini tadi lah, negatif 3H, samalah Ni akan jadi negatif 6, macam tadi So tolak dia dulu Ikan jadi H bersamaan dengan 6 per 3 dia Akan jadi, 2. it's the same thing je Jawapan dia still 2 lah, memang jawapan dia 2 sebenarnya Lepas tu saya confuse kat sini Saya terlupa, 2 daripada 4 Alright Lepas pandang Okay, tu so, nombor 13 Next, soalan nombor 14. 1 per 2 kuasa negatif 5 bersamaan dengan Okay. So, 1 per 2 kuasa negatif uh, kuasa negatif 5. So, basically kat sini sebenarnya tak dia tak ada apa-apa sangatlah sebenarnya. Okay. so, kalau perasan yang ni kita bolehkan naik atas, di mana dia akan menukarkan negatif menjadi positif. Kalau positif tu kata dia negatif lah. Dia akan jadi 2 kuasa 5. Satu ni akan just hilang je. So, tu je lah jawapan dia sebenarnya. Alright. Jawapan dia ialah T. Tu je. Alright, next. Soalan nombor 15. Senaraikan semua itu juga X yang memuaskan 2X lebih besar daripada X tambah 3 dan juga 16, negatif 16 lebih rendah daripada 2 tolak 3 X. Okey. Soalan 15. Senaraikan semua integer X yang memuaskan kedua ketidaksamaan 2X besar pada X tambah 3 dan 16, negatif 16 lebih kecil daripada 2 tolak 3X. So, oops. So dekat sini kita ada dua ketidaksamaan, ketidaksamaan pertama, ketidaksamaan kedua. So paling penting kita kena selesaikan ketidaksamaan dia lah Dia suruh kita cari semua x dia Semua integer x dia So kita ambil yang pertama dulu 2x lebih besar pada Atau sama dengan Oops Lebih besar sama pada Sama dengan x Tambah 3 So macam tadi kita boleh gerakkan semua x ke satu tempat Dan semua nombor ke satu tempat So 2x Tolak x Lebih besar pada Sama dengan 3 So X bersama A lebih besar atau sama dengan 3. Alright. Settle. Satu bar. Lepas tu kedua ialah negatif 16 lebih kecil daripada 2. Tolak dengan 3X. Okay. So sebabkan 3X kat senjolah kanan negatif. So paling senang kita jadikan dia positif. Gerak ke kiri. So 16 ni gerak ke kanan lah. So kita jadi 3X. Lebih rendah daripada 2 tambah 16. So X akan jadi 18 lebih rendah daripada 18 bahagi 3. So X akan lebih rendah daripada e 6. Now, sebabkan ini tak ada apa-apa so 6 tak boleh masuk, 6 tak boleh masuk. Ini ada lebih besar sama dengan ada sama dengan so 3, ada. so 3 kena ada. So 3 kena ada. 3 kena ada. So this one tak boleh, this one tak boleh, this one tak boleh. So jawapan dia ialah C. Alright, jawapan dia C. Senang je. Next. Oops. Oh, okay. Ini eh, sekejap. Okay, dah. Oop. shift. Okay, soalan ni halus sikit. Saya harap boleh. Okay. Halus sikit lah. Soalan nombor 16. Yang ni je tau. 16. So, rajah lima ialah carta pai yang menunjukkan bilangan bunga ros bagi empat jenis warna di sebuah taman. Kita ada putih, merah jambu, kuning dan merah so ada 90 darjah merah jambu ada merah uh, merah biasa 150 putih 2x kuning x jumlah bilangan bunga yang ditanam ialah 100 1440 cari bilangan bunga putih di taman tu suruh cari bilangan putih Okey jumpa. Alright. Jadi, yang sama untuk soalan nombor 16. Derajat 5 ialah carta pai yang merujukkan bilangan mengeros bagi empat jenis warna sebuah taman. Okey jumlah bilangan lurus adalah 100, 1440 dia suruh kita cari bilangan putih saja putih yang inilah suruh dia tanya 2x Okay, first kali kita kena jumpa apa ni x Alright Jadi kalau nak cari x, kita tahu satu bulatan kalau tak pai ialah 360 So apa boleh kita buat ialah Kalau kita campur semua ni akan bersamaan dengan 360 So 2x Oops, saya tak sepas ni lah eh, 2x Tambah x Tambah 150, tambah 90, akan bersamaan dengan 360. So kita akan dapat jawapan dari 3X bersamaan dengan 120. Sebab kalau kita campur dua ni, 120, 104. 240 kan? Eh. 150 tambah 90, 240. Berat ke kanan, so 360 tolak 240 kita akan dapat 120. So X kita akan jumpa jawapan dia ialah 40. Kita nak putih, putih 2X. So 2X bersamaan dengan 8. Jumpalah sudut untuk putih. Daripada situ kita boleh cari bilangan putih dengan sebab kita ada jumlah keseluruhan. So 80 per 360 darab 1140 so kita akan dapat jawapan dia sebenarnya adalah 302 10. 302 10. jawapan dia ialah C 302 10. Alright. Still besar juga ini. Tak, tak, boleh nak zoom dia secara dia snap. So dia tak boleh nanti. So nombor 17. Jadual satu ialah jadual taburan kekerapan yang menunjukkan tinggi murid sebuah kelas. So ni dia punya kekerapan tinggi murid sebuah kelas lah. Min tinggi seorang murid ialah 6161.6 cari nilai X. Okay. Min dia ialah 161.6 cari nilai X. Okay. So sebenarnya nombor 17 ni dia panjang sikit lah sebab dia bagi min kan. nombor so, 17 ni cari jalan kerja dia agak panjang sedikit untuk kita dapat. Okay. So dengan tu. Ha, ah, okay. Bagi macam ni. Ni dia yang penting sebenarnya. Lain-lain tu just um, filler. Okay. So. Sekarang ni dia bagi kita formula, uh, formula pula satu statistik tentang grup data, data data berkumpul lah. Dan dia bagi kita mean adalah 161.6 cm. Dia suruh kita cari x sahaja. So, cara ni macam ni. Macam biasa, first kali kita nak kena cari dia punya titik tengah dahulu. So, titik tengah kat sini kalau kita check ialah dia 14, kita tak boleh ambil dengan nombor. Kita sebenarnya kena ambil daripada dia punya 149 yes 149 0.5 tambah dengan 145 0.5 bahagi 2 ok. Kalau kita kena ambil dia punya apa nama benda tu saya Ya. Yep. Uh, apa kelas? Ah, kelas atas, kelas atas dengan kelas bawah dia. Okey, pembahagian kelas dia lah. So, kita boleh kita jumpa dia punya titik tengah. So, titik tengah kat sini sebenarnya kita perasan ada 1 5 2. Okey, dekat sini pula titik tengah dia adalah 1 5 6. Eh, no, nope, no, nope, no. Nope. Satu, lima, tujuh. sorry. Satu, lima, tujuh. Satu, lima, tujuh. Yang ni 1, 6, 2 1, 6, 7 Yang ni adalah 1, 7, 2 Setelah tu kita akan darabkan uh, Titik tengah bersama dengan kekerapan So kat sini kita akan dapat 4, 5, 6 Kat sini kita akan dapat 9, 4, 2 Kat sini kita akan dapat 1, 2, 9, 6 Kat sini just darab dengan x so dapat 167x. 7 dulu so, darab 2 akan dapat 344. Lepas tu kita campur je semua, campur semua ni, campur semua ni kita akan dapat 19 tambah x. Ini kita campur semua kita akan dapat 3038 38 campur 167x. Okey. Min kita dah tahu satu dan satu dan kita tahu uh, formula min ialah sum of uh, sum of uh, ni penambahan pendaraban frekuensi dengan titik tengah dan juga pencampuran uh, semua kekerapan lah. Dibahagikan campuran semua kekerapan. So kita akan dapat tu dia punya min eh. Jadi cara dia ialah 308 kalau saya boleh buat kat sini. 3038, tambah 167 x per 19 x 19 tambah x maaf bersamaan dengan 161.6 dan selebihnya kita just selesaikan untuk X. So 19X dan naik atas kita dapat tambah 167x bersamaan dengan 19 darab 161.6 kita akan dapat jawapan dia 3370.4 tambah 161 Perpuluhan 6 X. X gerak ke kiri Nombor gerak ke kanan Kita akan dapat 161 Eh 161 167 X Tolak 161.6 X Bersamaan dengan 3070.4 Tolak 3080 Eh 3038 30, sorry eh 3038 Dan last kali kalau awak tolak macam biasa Lepas tu awak dapatkan untuk cari X Awak akan dapat X bersamaan dengan 6 Okay saya short comment. kat tengah ada lagi beberapa lah sebenarnya saya short sikit So jawapan dia ialah So kita tahu X adalah Uh, and okay. Kita buat kita tengok lagi dua soalan boleh eh? Ya? Nombor 18, nombor 19. And I think that's the last question lah. Sekejap. Start. Okay. Okay, so nampak nombor 18 dan nombor 19. Okay. Antara berikut yang manakah ungkapan kuadratik dalam satu pun boleh ubah. Okay. Kuadratik dalam satu pun boleh ubah. Itu pertama. Yang kedua, graf manakah yang mewakili fx tolak 2 tolak dengan x kuasa 2. Okay, guys, tengok dulu. kita akan cek. Okay. Alright. Jom. Untuk 18 dan 19 kita check nombor 18 dahulu. So, very quick question just nanya kat sini. So antara berikut yang manakah ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. So persoalan dia eh, untuk satu pemboleh ubah dan kedua ianya adalah kuadratik. So kuadratik mesti ada kuasa dua, ada kuasa dua, ada kuasa dua. Ini tak ada kuasa dua, tak ada kuasa dua. So both are out. Alright, both these are out. Sebab ni pun bukan darab, so automatic out lah. Lepas tu dia minta satu pemuli ubah. Kat sini ada X dan ada X dan ada Y. So ini bukan satu pemuli ubah. Jadi jawapan dia ialah B. Settle. Senang. Macam. Seterusnya. Nombor sembilan belas. Graf manakah yang mengukli fx bersamaan dengan 2 tolak x kuasa 2? Okay. fx function bersamaan dengan y bersamaan dengan 2 tolak x x kuasa 2. Kalau kita jadikan dalam bentuk formula biasa, dia akan jadi y bersamaan dengan, sorry, function kan y. Ya, yeah, yeah, the same thing. Actually sebenarnya fx ke y ke sama macam tak apa. So fx kita jadikan supaya lebih senang nampak akan bersamaan dengan negatif x kuasa 2 tambah 2. Okay. Kita tahu yang ni ini adalah y intercept kita. Okay. Nombor satu nombor ni kita punya pintasan y lah. So pintasan y settle, pintasan y settle,